Salam sejahtera Ini satu lagi kejutan dari Sanusi Beri galak dulu Sanusi kata Akan lapor Rafizi kepada SPRM Bila tiba masanya Wow Apa kes ni? Sehingga Rafizi akan dilapor kepada SPRM Dan apa pula yang ada dimiliki oleh Sanusi Tapi ramai netizen kurang percaya dengan Sanusi Kerana kata mereka sering menimbulkan kontroversi dan akhirnya tidak buat apa-apa. Menteri Besar Kedah Datu Seri Muhammad Sanusi Maknur menyahut cabaran Rafizi Ramli menyatakan akan membuat laporan terhadap timbalan presiden PKR itu nanti. Ia susulan dakwaan Sanusi bahawa ada anggota PKR dan DAP terlibat rasuah sehingga menjejaskan rancangan pembangunan negeri Pulau Pinang. Bagaimanapun kata beliau, laporan kepada SPRM hanya akan dilakukan apabila tiba masanya nanti. Kerana buat masa ini beliau mahu membiarkan pihak terlibat berseronok terlebih dahulu. Bagi galak dulu, seronok dulu, terkinja-kinja, lompat-lompat dan terjun telaga. Apa dahulu dan selepas itu saya akan buat laporan kata Sanusi. Tapi netizen memberikan um, jawapan sinis kepada Sanusi. Kata mereka sekarang ini yang ada case bukannya orang lain, tapi Sanusi. Ada beberapa case Sanusi yang belum selesai di mahkamah, termasuklah case berkaitan dengan akta hasutan. Case itu paling besar. Apa apa yang uh, akan terjadi kita belum tahu lagi. Nah itu yang lebih penting daripada apa yang Sanusi kata. Kata Sanusi, jika saya buat laporan sekarang, mereka tidak akan kenalah katanya. Tambah Sanusi, beliau ingin membiarkan pihak terlibat leka dan lalai dengan perkara itu terlebih dahulu, sebelum membuat laporan berkaitan. Sebelum ini, Rafizi mencabar Sanusi membuat laporan berhubung dakwaannya, kononnya berlaku rasuah sehingga menjejaskan pembangunan negeri itu iaitu negeri Pulau Pinang. Saudara Rafizi berkata sekiranya benar dakwaan dibuat Sanusi itu maka pemimpin perikatan nasional itu perlu membuat laporan kepada SPRM. Namun demikian ramai netizen yang tidak mempercayai dakwaan Sanusi ini kerana sudah banyak kali Sanusi cakap, cakap, cakap dan cakap saja tapi sehingga kini tiada apa-apa tindakan seperti baling batu sembunyi tangan sudah cakap tapi rupa-rupanya tiada apa-apa seperti dalam kes-kes yang lepas dan apabila Sanusi bercakap saja kata netizen yang meminati politik mereka kata semua itu hanya uh, spekulasi hanya pancingan undi hanya untuk memanas-manaskan keadaan memandangkan sekarang pilihan raya sedang menuju pilihan raya di Sungai Bakap jadi adakah selepas pilihan raya Sungai Bakap cerita itu cerita sanusi dakwaan sanusi ini akan mati begitu saja tiada kesudahannya seperti cerita-cerita yang lain biasalah begitulah namanya politik. Jangan lupa bantu saya tekan butang subscribe dan paling penting kamu tinggalkan komen kamu di dalam ruangan komen supaya kita boleh berbagi-bagi pendapat dan boleh berkongsi idea. Kita jumpa lagi, bye-bye. Salam sejahtera, terima kasih kerana bersama dengan saya. Ini pen, uh, ini dakwaan daripada Mahadir Muhammad yang paling panas dan pastinya akan menjentik TMJ. Mahadir kata tanpa persetujuan Johor hari ini negeri koloni British. Adalah tidak wajar bagi pemangku Sultan Johor Tengku Ismail Sultan Ibrahim mencadangkan pemisahan kuasa antara negeri dan persekutuan. Itu dakwaan Dr Mahadir Muhammad Sebelum kita teruskan ulasan kali ini Jangan lupa tinggalkan komen anda Tekan butang subscribe Beliau mengimbas kembali sejarah Apabila Johor mendatangani perjanjian penyerahan kuasa pentadbiran negeri Kepada British Bekas Perdana Menteri itu Iaitu Tun Mahathir Muhammad Mengingatkan bahawa Tanpa persekutuan Negeri itu akan kekal menjadi jajahan Inggeris hari ini itu dakwaan Tun Mahathir Muhammad. Sejauh mana kebenaran dakwaan ini, ada yang mempersoal. Ada yang kata tak mungkinlah Johor akan terus dijajah oleh Inggeris sehingga hari ini kerana Johor juga berdaulat. Bila-bila waktu Johor boleh memohon ke merdekaan mereka sendiri kata beberapa netizen. Menurut Mahathir lagi, Johor akan terus menjadi negeri koloni, jajahan dan bukan merdeka, kata Mahathir. Kita adakan persekutuan supaya negeri yang kaya boleh membantu negeri yang miskin. Kalau pada mulanya semua miskin termasuk Johor, kemudian selepas mendapat kemerdekaan, Johor menjadi kaya, dia tak nak bagi hasil dikongsi negeri miskin. Itu tak boleh kata Mahathir. Mahathir kata Sarawak pun bukan macam sampai dia tak bagi duit Dia cuma minta lebih sikit dan kita bagi Katanya di sidang media Yayasan Perdana di Putrajaya hari ini Bekas Perdana Menteri itu mengulas kenyataan Tunku Ismail yang juga adalah Tunku Mahkota Johor TMJ Bahawa mereka bukan negeri pengemis Sehingga perlu meminta-minta bagi menampung keperluan dan pembangunan di negeri itu. Pada sesi podcast secara langsung pada 9 Jun, Baginda membangkitkan keperluan dan kepentingan negeri itu hanya dilayan khususnya ketika musim pilihan raya. Justru, Tunku Ismail bertitah bahawa perlu ada pemisahan kuasa antara negeri dan persekutuan. Baginda turut membangkitkan cadangan mewujudkan gabungan bangsa Johor GBJ iaitu gabungan yang titahnya akan membolehkan kepentingan negeri diputuskan sendiri oleh penduduknya seperti di Sarawak. Mengulas lanjut, Mahadir mengingatkan bahawa Johor adalah negeri yang pertama menandatangani perjanjian MacMichael yang menyerah Johor kepada British. Dakwa Mahadir melalui perjanjian itu semua kuasa diserahkan kepada Inggeris kecuali pentadbiran agama Islam dan adat istiadat Melayu sahaja yang masih dipegang oleh raja-raja Melayu. Katanya, perjanjian itu berjaya dibatalkan apabila orang Melayu di seluruh semenanjung bergabung dalam satu pertubuhan yang dinamakan UMNO yang kemudiannya membantah serta menolak perjanjian MacMichael dan Malayan Union. Demikianlah apabila semua orang Melayu dari semua negeri-negeri bergabung, British terpaksa tunduk kepada tuntutan mereka. Tuntutan orang Melayu ialah Persekutuan Tanah Melayu menggantikan Malayan Union. Raja-raja pun dikembalikan sebagai raja berperlembagaan dalam demokrasi berparlimen kata Mahathir. Mengikut sejarah, Harold Alfred McMichael, seorang pentadbir British yang diberi kuasa untuk menandatangani perjanjian rasmi dengan Raja-Raja Melayu ke atas skim cadangan Malayan Union bermula 1945. Sultan Ibrahim dari Johor menjadi Raja pertama yang bersetuju. Menerusi perjanjian itu, United Kingdom mempunyai kuasa pentadbiran penuh ke atas negeri-negeri Melayu Kecuali yang berkaitan dengan adat istiadat Melayu dan agama Islam, saudara-saudara sekalian isu ini makin panas. Ada seorang kata kalau British koloni besar kemungkinan mereka akan lebih maju kata Save Nation. Green Tiger pula kata waktu mahadir jadi perdana menteri istri berkauman sentiasa diper dipermainkan hingga rakyat Malaysia berpecah belah sampai kini, kata Green Tiger. Saudara-saudara sekalian, itulah dia isu dan jangan lupa tinggalkan komen anda untuk isu kali ini. Kita jumpa lagi. Salam sejahtera, terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazelin Unity Channel. Subsidi bersasar perlu dipertahan. Sudah lama tersalur kepada golongan mewah. Majlis Perundingan Pertubuhan Islam Malaysia YAPIM, uh, maaf saya MAPIM, mempertahankan keputusan Putrajaya melaksanakan penyasaran subsidi diesel walaupun mendapat tentangan banyak pihak. Presidennya Muhammad Azmi Abdul Hamid menegaskan keputusan kerajaan adalah wajar memandangkan sudah sedemikian lama kemudahan yang bernilai berbilion ringgit tersalur kepada golongan mewah. Menurutnya, subsidi pukal sememangnya sangat popular untuk memancing undi. Namun pelaksanaan tanpa mengira kategori pendapatan amat membebankan dan tidak kondusif untuk kemampanan kewangan negara. Subsidi bersasar adalah untuk memastikan golongan rakyat bawahan yang berpendapatan rendah didahulukan. Wang subsidi perlu disalur tepat kepada sasaran. Ketika subsidi dinilai semula, rakyat perlu memiliki maklumat yang tepat dan betul. Reaksi spontan tanpa mendapat maklumat yang benar akan terdedah kepada manipulasi politik berkepentingan. Seperti dalam sistem keadilan sosial Islam, katanya golongan berpendapatan rendah harus terus dilindungi dari manipulasi pasaran bebas. Tambahan lagi, pihaknya menyokong rasionalisasi subsidi minyak diesel dimulakan dan keutamaan diberi kepada sektor pengangkutan awam. Beliau berpendapat keputusan yang dianggap tidak popular ini perlu dipertahankan. Memang ada implikasi politik diperguna untuk mena, um, menaratifkan keputusan kerajaan sebagai anti rakyat. Akan tetapi, kepentingan jangka panjang dalam konteks harga pasaran global semasa perlu diambil kira dan perlu diutamakan. Kami yakin pihak kerajaan telah mengambil kira semua aspek ketika keputusan ini dibuat mencapai matlamat keadilan sosial ekonomi rakyat sekaligus memacu pembangunan negara ujarnya lagi. Saudara-saudara sekalian, ini patut kita sokong. Apa yang diterangkan oleh uh, Majlis Perundingan Pertubuhan Islam Malaysia Mapin ini amat mudah difahami. Hanya orang-orang yang berkepentingan politik yang akan menggunakan isu subsidi bersasar ini sebagai satu perkara yang uh, kurang baik kerana jika dilihat secara jangka masa panjang ianya dapat membantu memapankan pendapatan negara dan kewangan negara selain daripada itu sebenarnya semua Perdana Menteri sebelum Anwar Ibrahim telah pun memikirkan perkara ini tetapi mereka lebih memilih perkara yang popular yaitu menarik undi. Mereka takut kalau pelaksanaan subsidi bersasar ini dibuat, mereka akan kehilangan undi. Oleh sebab itulah, mereka boleh dikata hanya mementingkan undi. Berbanding dengan Anwar Ibrahim, beliau tegas dan berani mengutamakan golongan bawahan. Saudara-saudara sekalian, keputusan kerajaan ini adalah wajar Memandangkan sudah sedemikian lama kemudahan yang bernilai berbilion ringgit itu tersalur kepada golongan mewah, orang kaya pun dapat, orang miskin pun dapat, yang paling uh, bikin panas ialah orang-orang warga asing pun turut dapat juga. Ini memang merugikan Malaysia. Sepatutnya semuanya itu tidak dibayar kepada mereka tetapi dibayar kepada yang benar-benar memerlukan. Sebenarnya, subsidi pukal memang sangat popular. Subsidi pukal ini ialah subsidi yang semua orang boleh dapat. Sangat popular untuk sekadar memancing undi. Namun pelaksanaannya tidak mengira kategori pendapatan, amat membebankan dan tidak kondusif untuk kemapanan kewangan negara. Sekian run untuk kali ini jangan lupa tinggalkan komen anda, tekan butang subscribe. Bye bye. Salam Jitra, terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazlin Unity Channel. Hari ini kita dikejutkan apabila Mahadir gagal singkir Pengerusi RCI Batu Puteh. Mahadir gagal menyingkirkan Pengerusi RCI Batu Puteh. Mahkamah Tinggi menolak permohonan Dr. Mahadir Muhammad bagi menyingkir Raus Syarif dan dua yang lain daripada panel Suruhan Jaya Siasatan Diraja RCI Batu Putih Hakim Amar Jet Singh juga menolak permohonan bekas Perdana Menteri itu untuk prosiding RCI dijalankan secara terbuka. Bagaimanapun beliau membenarkan permohonan Mahathir untuk kebenaran memulakan semakan kehakiman sama ada beliau boleh diwakili peguam dalam prosiding RCI yang sedang berlangsung. Hakim juga menolak permohonan Mahathir untuk menangguhkan pendengaran RCI sementara menunggu pelupusan semakan kehakimannya. Suruhan Jaya Sesaran Diraja RCI berkaitan kes kedaulatan Batu Putih akan kekal dibuat secara tertutup dan tidak terbuka kepada orang ramai. RCI itu juga akan tetap diketuai bekas ketua hakim negara Mad Raus, Raus Sarif yang didakwa oleh bekas Perdana Menteri Dr. Mahathir Mohamad sebagai berat sebelah Saudara-saudara sekalian ini memang luar biasa apabila Mahathir kalah gagal menyingkir pengurusi RCI kes batu putih Pengakuan Mahathir yang terkini berkaitan dengan kes Batu Putih memang menggemparkan kita semua apabila Mahathir mengakui kes Batu Putih itu kesnya lemah. Kita tiada peluru untuk menang kata Tun Mahathir Mohamad. Kalau masih ingat lagi ada satu pendedahan daripada um, menteri uh, yang ada di Malaysia sekarang ini iaitu Azalina Utman Said. Beliau kata pada uh, April lalu bahawa dilaporkan Mahadir Perdana Menteri ketika 2018 membuat keputusan sembunyi-sembunyi adalah individu yang bertanggungjawab menyebabkan Malaysia kehilangan batu putih dalam proses rayuan itu di Mahkamah Antarabangsa. Pendedahan Azlina Alman Said itu ditepis oleh Mahathir sebagai mengarut. Mahathir kata, keputusan dibuat bersama dengan kabinet. Walau bagaimanapun, seorang lagi bekas Perdana Menteri Datu Sri Ismail Sabri Akum pada tahun 2022 juga yang ketika itu menjawat jawatan Perdana Menteri mengakui kemungkinan terdapat kecuaian dan kekilafan Dr. Mahathir sehingga Malaysia terlepas peluang untuk memfailkan permohonan semakan terhadap keputusan penghakiman ICJ pada tahun 2008. Pada tahun 2008, ICJ memutuskan batu putih adalah milik Singapura. Pada masa sama, Dr. Mahathir berkata, pihaknya menyifatkan tuduhan dibuat Azalina itu sebagai karut kerana kabinet ketika itu termasuk Datu Sri Dr. Wan Aziza Wan Ismail yang ketika itu timbalan Perdana Menteri serta beberapa menteri yang masih berkhidmat kini tidak menentang idea terbabit. Kata Mahathir mengenai kenyataan Tan Sri Muhammad Apandi bahawa beliau tidak dirujuk oleh Mahathir ketika menarik balik permohonan membatalkan keputusan ICJ itu. Mahathir berkata ia adalah kerana bekas peguam negara itu tidak boleh dipercayai dan tidak melakukan kerja dengan betul. Nazeen kata kalau begitu nak percaya pada siapa? Walhan Tansi Muhammad Apandi Ali adalah ketua ataupun peguam negara pada waktu itu. Jadi, kenapa tak percaya pada peguam negara kata mereka? Ditanya sama ada Mahadir akan berniat memfailkan tindakan undang-undang, menyaman Azalina, Ismail Sabri dan Muhammad Apandi Dr Mahadir uh, menjawab beliau akan memikirkan terlebih dahulu kerana dia kata mengenai perkara nak menyaman itu kalau saya nak saman seseorang kata Mahadir mungkin ia mengambil masa 10 tahun dan katanya untuk mendapatkan keputusan itu saya sudah berada di tempat lain atau meninggal dunia kata Tun Mahadir lagi. Jadi sekian dulu untuk kali ini jangan lupa tinggalkan komen anda untuk isu kali ini Tun Mahadir gagal Singkir uh, pengurusi RCI Batu Putih kerana menurut Tun Mahathir beliau akan bersikap berat sebelah. Sekian dulu untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen anda. Bye-bye.